perlukan banyak pertemuan, perlukan banyak perbincangan, perlu duduk bersama. Ya, kita ni kalau kita selalu pergi jumpa, ziarah, tuan-tuan nak tegur kawan, jangan tegur dalam Facebook. Kata Imam Syafi'i, kata Imam Ghazali, kalau kamu tegur aku di halayak ramai, kamu menjatuh maruahku. Kalau kamu tegur aku bersendirian, barulah kamu menasihati. Kalau kita nak tegur dia, jangan tegur dalam Facebook. Dia ada maruah. PM dia, PM tepi. Ya. Direct dengan dia saja. Dan tolong, kalau kita buat benda yang tertutup, jangan khianat rakam apa yang majlis tertutup. Riuh cerita ni Abdul punya rakaman. Majlis tertutup, ada khianat buat rakaman, sebar pula. Ya. Kerana kalau kita petik sikit, jadi fitnah. Contoh, saya buat kuliah panjang, ya, tiba-tiba saya kata, maka babi ini hukumnya boleh dimakan kalau darurat. Ya, kan betul kaedah tu. Kalau darurat tu dibuang. Babi boleh dimakan. Ustaz Tuan kata, babi boleh dimakan. Kan jadi fitnah.